Les Smith lawan. Mekun pesak ya speed. Nama loli. Lehet Les Smith. Nami madan miam taksi lue. Lelue lawan lami madan mem taksi. Speed nana lawan speed nama loli. Tu speed lelue. Lui dah ding mai lek. Loli. Oh ho, tenang silap kan dah ding mai. Oh ni kerup tan ini dah lek. Kerup dah ding. Soai kelap pun kerup tan. Oh ni manis speed. Udah tiba, day lapang lah tu teh. Oh ni, ke speed. Oh lawannya. Penyak. Tolawo lu kerian dek. Tolawo nendang. Udah keding baik lagi mesti. Ani lah yakin, tuh dah hilang. Kedung mai lagi. Oh, ni speed tak kaya masih. Miru lagi lepah. Oh, dah kedung masih lagi. Oh, dah kaya speed. Oh, ya rumput tu tengah lepah. Siapa yang dakar yang rawan speed? Ladum pelat om, yuk sudah lapor kamera. Maya kebo ay kereng. Oh lah perut ni lebih nendang. Oh masyam. Kebal tu ya. Run speed lah. Manis nak melinti. Oh, lain minit dah kering empat lagi mesti. Kami yang hilang lagi. Pilih roda adum dah lagi mesti, lagi tenat mesti. Lebih speed, hot speed, jangan lagi lebih tenat. Boleh speed, speed syalak suan sudah ding baik. Masih, oh citra cilek kan? Hai, oh lagi mayo ini, yo lihat selang tak? Oh nak kuat speed, nak kuat. Lui perselang tak huk, tak huk perselang tak huk. Oh, dah tinggal cilek aja ni. Oh, di. Kamera.
Lah blolek kamera cuma lek. Oh, lah san minit tak ketinggal bat. Ada bang nana nak. Ada bang nana. Bang lagi lagi try lah. Ini yang mana ini keras. Ada bang nana, ada bang nana. Shoot ada bang nana. Tak ada lagi nih antar. Tahan lama ada bang nana. Ini dah ketinggal celaka nih. Ada pula internet, pula internet kena. Dah kedinginan mel lah kan. Ni cuma ni dah. Trum. Ceki. Pi ceki telah pak ceki. Nyon. Nyon baik kan baik. Nyon baik hot. Nyon. Oh, the speed of mud. Oh, ya, Mama. Eh, paham sih. Ni. Oh, cuat, Mama. Speed, Mama. Dah review dah, macam. Hei, badan. Lepih lah mesin lah yang mau, mesin mau. Sulit lah mesin nam dan nandong lo. Oh ni cerita. Yeah.